Sambutan program Hari Astronomi Sedunia telah dianjurkan dengan kerjasama Persatuan Astronomi Sarawak dan Planetarium Sultan Iskandar. Pemilihan SMK Matang Hilir adalah berikutan statusnya sebagai sekolah pertama yang dianugerahkan Sekolah Astronomi pada tahun 2006 kerana penglibatan aktif para pelajar dan guru dalam bidang sains astronomi. Pelbagai program dan acara telah dirangka bagi memeriahkan sambutan tersebut. Antaranya ceramah daripada pelbagai agensi. Pameran turut disertai oleh para pelajar dengan mempamerkan hasil bahan pembelajaran yang unik dan mudah difahami. Sambutan kali ini turut mempamerkan rangkaian teleskop kepada orang ramai dan peluang melihat objek di langit melalui teleskop yang canggih memberikan suatu pengalaman yang sukar dilupakan. Program AstroPan yang dianjurkan tetap meriah dengan penyertaan yang cukup memberangsangkan daripada kanak-kanak pelbagai kaum dan peringkat umur. Daya imajinasi tentang angkasa lepas cukup terserlah dengan hasil lukisan yang menarik dan kreatif serta berwarna-warni. Dalam pada itu, pengetahuan tentang tokoh-tokoh sains dan astronomi serta reka cipta di alam semesta turut dipamerkan. Projek pelancaran roket yang melibatkan pelajar sekolah dengan menggunakan bahan terbuat menarik minat pengunjung yang datang. Kesungguhan dan daya usaha yang ditunjukkan para pelajar adalah bagi menyahut seruan kerajaan untuk memupuk kesedaran tentang kepentingan sains astronomi dalam kehidupan. Pelancaran roket ni adalah sebahagian daripada ilmu astronomi, iaitu ia merupakan salah satu daripada cabang kemajuan ilmu astronomi. Okay? Sebab kalau kita lihat sejarah, astronomi bermula daripada hanya menggunakan dengan mata kasar. Jadi dengan adanya roket, satelit atau kapal angkasa dapat dilancarkan ke luar bumi dan membolehkan lebih banyak maklumat astronomi didapati. Jadi dengan kata lain, sains angkasa atau antaranya adalah pelancaran roket ini sebahagian daripada ilmu astronomi. Acara yang dinanti-nantikan sempena Hari Astronomi Sedunia pastinya lawatan angkasawan pertama negara Dr. Sheikh Muzaffar Syukur Sheikh Mustafa yang telah menjadi ikon kepada belia Malaysia kerana kejayaannya menyelesaikan misi ke angkasa lepas. Sheikh Muzaffar turut menyampaikan amanat dan rangsangan kepada para remaja yang datang untuk mengikut jejak langkahnya meneruskan kajian dan memajukan bidang penerokaan angkasa di Malaysia. Kunjungan beliau kali ini juga sesuai dengan objektif sambutan untuk menyebar serta mendedahkan kepada masyarakat tentang kepentingan sains terhadap kemajuan manusia sejak 5,000 tahun yang lalu. Laju dan tapi shuttle jadi pun seperti pesawat sendiri, dia turun atas airport dan landasan dan sebagainya. Pengisian program kali ini turut memaparkan klip video aktiviti Dr. Sheikh Muzaffar ketika berada di Stesen Angkasa Antarabangsa ISS dan diakhiri dengan acara pemberian cenderamata daripada pihak Planetarium Sultan Iskandar dan Persatuan Astronomi Sarawak sebagai kenang-kenangan. Saya berasa bangga ya kerana dijemput oleh Pusat Astronomi Sarawak untuk datang dan berkongsi pengalaman kepada pelajar-pelajar Pertubuhan Astronomi Sarawak. Inilah yang saya inginkan, inilah yang saya janjikan untuk menyemarakkan semangat kepada pelajar-pelajar untuk lebih mendalami dalam bidang astronomi dan sains. Dia sangat bermakna kepada pelajar sebab mereka merupakan memberi motivasi kepada pelajar untuk belajar tentang ilmu sains angkasa dan astronomi. I think most of all it make me more, my spirit is getting higher and then I want to produce more activities with the planetarium and I hope one day I'll be just like Sheikh Muzaffar and be like him.
Sebagai seorang pelajar, saya menjangka bahawa program ini merupakan program yang amat bagus sekali kerana kita berjumpa sendiri dengan ikon Malaysia, Dr. Sheikh Muzaffar, dan seterusnya kita akan mengetahui lebih banyak mengenai angkasa lepas dan bagaimana beliau hidup di angkasa lepas. Dan kedatangan beliau ke Sarawak merupakan satu perkara yang sukar untuk dilupakan kerana kita dengan sendiri melihat beliau depan mata kita, dan segala yang beliau lakukan di angkasa lepas merupakan satu perkara yang mungkin akan membuat ramai pelajar akan terikut-ikut akan sikap beliau yang sentiasa berjuang untuk negara. Dia telah menjadi idola saya dan dia telah membuat saya menjadi berusaha lebih gigih daripada biasa. Saya bercita-cita menjadi angkasawan sejak berumur 10 tahun lagi. Kehadiran Dr. Sheikh Muzaffar pastinya dapat menyuntik semangat supaya Malaysia melahirkan lebih ramai angkasawan pada masa depan serta menarik minat lebih ramai generasi muda di Malaysia yang bercita-cita untuk menjadi angkasawan seperti dirinya.